Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share untuk Duit Raya U-turn. Adakah Anwar membongkok ke belakang untuk melayan penjawat awam dan berapa kosnya? Bukankah Anwar sebelum ini mendakwa kerajaan perlu lebih berhemat dalam perbelanjaan kerana keterlaluan kerajaan terdahulu? Bukan rahsia lagi bahawa sokongan utama kerajaan perpaduan adalah sokongan awal daripada orang Melayu yang membentuk sebahagian besar pengundi. Ini telah dibuktikan berdasarkan keputusan pilihan raya umum ke-15 pada November 2022 dan seterusnya pilihan raya 6 negeri pada 12 Ogos tahun lepas. Tinjauan ini menunjukkan bahawa gabungan Perikatan Nasional yang terdiri daripada Bersatu, PAS dan Gerakan telah membuat penembusan ketara di kerusi Melayu dan menimbulkan ancaman serius kepada kerajaan perpaduan menjelang pilihan raya umum akan datang. Ataupun pada PRK Kuala Kubu Baru yang akan datang, yang mana PN telah mengatakan keyakinannya untuk bergusti menguasai DUN itu. Maka tidak hairanlah kerajaan perpaduan akan bersungguh-sungguh untuk memenangi hati dan fikiran pengundi Melayu menjelang PRU akan datang yang mesti dipanggil menjelang 2028. Jadi apabila Perdana Menteri Dato' Sri Anwar Ibrahim mengumumkan hari ini bahwa kaki tangan kerajaan yang didominasi orang Melayu akan mendapat bantuan RM500 bermula Jumaat 5 April sempena Hari Raya yang dijangka disambut pada 10 hingga 11 April. Ramai yang cepat mengaitkannya sebagai percubaan untuk memikat masyarakat daripada menganggapnya sebagai jenaka April Fool. Ini kerana mengikut justifikasi Anwar, bayaran insentif awal RM2000 yang dikeluarkan kerajaan baru-baru ini kepada penjawat awam telah mengambil kira hari raya juga. Yang pasti, giliran Anwar datang selepas menggesa Kongres Kesatuan Pekerja-Pekerja dalam Perkhidmatan Awam QPEX pada Jumaat lepas 29 Mac supaya beliau mempertimbangkan semula keputusan itu. Setakat ini, tiada alasan rasmi disebut untuk pusingan U. Tetapi yang pasti, kerajaan akan menelan belanja ratusan juta atau lebih untuk meletakkan wang tambahan dua kali ke dalam poket